Kalau kita benarkan DAP lagi dominan, masyarakat Cina kena berhati-hati. Sekarang sebahagian pemimpin DAP sudah besar kepala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 198 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Syaril, hari ini satu episod yang saya rasa banyak akan berkisar kepada pilihan raya yang akan datang. Sebab kita dah nampak mood pilihan raya ni semakin dirasai. Setuju ke tidak? Tak tahu, yang insider kat sini adalah KJ, bukan saya. Tak adalah, di kalangan masyarakat umum pun ramai yang dah mula cakap pasal Melaka, ramai dah mula cakap pasal Johor. Hari tu kemungkinan ada pilihan raya negeri di Negeri Sembilan. Dan saya nampak kenyataan-kenyataan daripada ahli-ahli politik pun semua dah mula melapik, mula dah cerita tentang kerusi-kerusi selamat. I don't know, Syaril tengok ke tidak berita ada satu bancian dalaman PKR yang telah pun dibuat dan terbocor. Dan saya tak pasti tinggal berapa lagi kerusi selamat dalam survey tersebut. Ya, saya nampak yang itu dan betul lah kalau kita ikut daripada berita dan apa yang orang-orang politik bercakap, memang nampak ada kesediaan parti-parti untuk ke arah pilihan raya. Sama ada masyarakat umum sudah sekali bersama dalam gelombang itu, saya tak pasti lagi. Tapi in some ways I guess yang penting apa yang orang politik nak lah, bukan sangat sama ada masyarakat awam dah bersedia atau tidak. Dan kita pun dah sampai, saya rasa baki 1 tahun setengah lebih untuk Parlimen Malaysia sebelum ia secara automatik perlu dibubarkan. Kalau tak silap awal tahun 2028 ya. Itu pun mungkin bulan 1, tapi kemungkinan besar GE ataupun pilihan raya umum akan diadakan pada pertengahan ataupun hujung tahun 2027. Namun sekarang ni panas sebab Melaka mesti adakan pilihan raya negeri pada tahun ini, dan Johor juga walaupun tempoh Dewan Undangan Negeri sampailah ke tahun depan, tetapi ura-ura yang agak kuat kita dengar adalah sooner than later. Dan bila kita bincang soal pilihan raya ni, ada satu segmen pengundi yang kita sebenarnya dah lama kita nak deep dive. Kita nak lihat dengan lebih mendalam lagi. Kalau boleh KJ, sebelum kita masuk topik besar itu, cuma nak reflect sebab saya rasa agak bukan menakjubkan tapi agak sesuatu yang sedikit mengejutkan begitu cepat berubahnya suhu lah. Sebab kalau kita ingat mungkin 6 bulan yang sudah saya ada sebut dan kita bincang dalam sini, ada kemungkinan patutnya PMX panggil pilihan raya dengan segera. Waktu itu kita pun tak pasti sama ada dia akan buat tahun ni, KJ rasa tahun depan. Tapi dengan beberapa adegan-adegan tertentu, isu yang berlaku membawa pada sekarang seolah-olah bukan nak kata terpaksa, tapi dah jadi macam outside pressure lah. Tekanan luar yang membuatkan, kalau benar apa yang kita dengar ura-ura sedang dipertimbangkan pilihan raya tahun ini, bukan disebabkan berada dalam kedudukan yang kuat, tetapi disebabkan tekanan dari luar. And that's a really big difference. Tapi kalau dia panggil selepas ASEAN itu, dia panggil dalam kedudukan yang kuat. So I guess that's the macro picture. Boleh berubah lagi. Mungkin dalam 3 bulan yang akan datang tukar naratif pula, kata oh tak payah tergesa-gesa dan sebagainya. Tapi saya pun berpendapat dengan KJ, dengan cakap-cakap kat luar ni seolah-olah ada pertimbangan yang serius lah untuk disegerakan. Ya, ASEAN adalah momen sukan C Datuk Seri Anwar lah. Kalau nak ambil analogi Datuk Seri Najib, and of course Datuk Seri Najib missed that moment, Anwar also missed that moment. Momen macam itu dia tak datang selalu dalam tempoh 5 tahun penggal parlimen. So bagi saya, my view is that Datuk Seri Anwar PMX akan resist, tidak akan mengikut arus ataupun rentak
tekanan daripada luar, dia akan cuba bawa sampai ke habis lah. Sebab dia tak, bagi saya lah, dia tak akan ambil risiko hari ni sebab terlalu banyak perkara-perkara yang tidak menentu di luar kawalan dia. There's too many things outside of his control at the moment. Lebih-lebih lagi lah kalau dia nak buat serentak dengan Johor dan Melaka, especially Johor yang boleh dikatakan sebagai kubu UMNO dan Barisan Nasional. Kalau kita tengok hari ini 11 Mei, hari ulang tahun UMNO, UMNO telah menunjukkan satu demonstrasi optik yang sangat-sangat ialah signifikan dengan sambutan ulang tahun kelahiran ataupun ulang tahun penubuhan Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu di Johor bersama dengan Duli Yang Maha Mulia Sri pada Kebaginda Yang Tuan Agong Sultan Ibrahim dan juga pemangku Sultan Johor Tengku Ismail di Istana Besar Johor dengan semua kepimpinan Johor. So itu, untuk mereka yang membaca optik politik tu, itu adalah satu optik yang sangat direct lah. Direct. Ya. Kan? Okey, Syaril, mungkin kita nak pergi terus kepada topik yang kita nak bincang hari ini, iaitu pengundi Cina. Ya, pengundi Cina. Satu ketika dahulu bila kita berdepan dengan keputusan pilihan raya 2013, waktu tu Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri dan juga pengerusi Barisan Nasional. Dia cuba segala-galanya untuk mendapat undi Cina pada pilihan raya tersebut. Malah pada sambutan Tahun Baru Cina pada tahun tersebut, dia sendiri telah main drum, main gendang Cina, dan ada video tu, saya masih lagi ingat video tersebut. Dan bila segala pelaburan itu tidak menghasilkan pulangan politik dalam bentuk undi dan sokongan daripada pengundi Cina, ada satu headline yang sangat-sangat, saya masih lagi ingatlah, headline yang sangat kontroversi, tetapi headline yang menzahirkan mungkin perasaan di kalangan sebahagian daripada orang Melayu, terutama dalam UMNO, apa lagi Cina mahu. I don't know if you remember that headline. Saya sangat ingat, sama macam KJ, sebab saya rasa itu antara ketika politik yang paling signifikan mungkin dalam 20 tahun kebelakangan ini, dalam satu erti lah, dari segi headline yang paling signifikan, sebab dia seolah-olah menjadi ketika di mana berpisahnya satu model yang selama ini ataupun sebelum itu diterima lah, iaitu pemimpin-pemimpin politik yang biasanya yang lazimnya dan diterima, dipayungi ataupun dipasak oleh Melayu, politik Melayu, akan sentiasa cuba memenangi undi bukan Melayu, terutamanya pengundi Cina, dan ada satu understanding bahawasanya itulah model Barisan Nasional. UMNO at the core, tapi akan dapat menangkap ataupun menerima undi bukan Melayu. Bila benda itu tidak ada, seolah-olah politik dalam UMNO itu pun berubah. Politik UMNO yang mahu ke arah moderate, ke arah memenangi hati orang bukan Melayu itu sudah diletakkan dalam satu keadaan yang defensif. Jadi sesiapa dalam UMNO yang nak bercakap tentang perkara itu tidak lagi mendapat audience ataupun sokongan dalaman UMNO yang besar. Sama ada apa yang kita melihat hari ini, iaitu satu gerakan shift politik Melayu ke sayap yang lebih kanan bermula daripada peristiwa tersebut, ataupun tidak, itu kita boleh bincang satu hari nanti. Whether the genesis of the shift towards more right-wing Malay politics started there, I'm not sure. We can discuss that later. Tapi hari ini kita nak deep dive berkenaan dengan pengundi Cina dan prospek pengundi Cina pada PRU dan juga PRN akan datang. Dan bersama dengan kita dalam studio KS pada hari ini, sebab saya dalam beberapa minggu ni, saya turun ke bawah jumpa dengan rakan-rakan, terutamanya rakan-rakan daripada MCA, daripada masyarakat Cina, dan saya tanya mereka siapa seorang tokoh daripada politik Chinese politics, bukan daripada DAP lah, yang daripada MCA ataupun pernah berada di dalam Barisan Nasional, yang boleh, sebab saya pun nak cari orang yang kita boleh bawa dalam studio KS ni yang boleh cakap direct. Dia tak berlapik, dia tak cakap berbelit-belit, dia cakap A to A. Dan saya dapat bukan hanya konsensus, unanimous, tidak lain tidak bukan Tan Sri Datuk Sri Dr. Chua Soilek. Apa khabar Tan Sri? Khabar baik. Ya.
So Tan Sri ni untuk generasi muda, ini adalah memang taikor lama lah dalam politik MCA. Beliau pernah memegang jawatan Exco Kerajaan Negeri di Johor begitu lama. Kalau tak silap 18 tahun sebagai ahli Dewan Undangan Negeri dan 3 penggal sebagai ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor. Masa tu dia dah famous dah, tapi dia famous di Johor. Lepas tu pada tahun 2004 kalau tak silap saya di bawah Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi, dia datang ke federal. Dan pada masa itu barulah kita satu Malaysia kenal tokoh Datuk Tan Sri masa tu Datuk Sri Dr. Chua Soy Lek sebagai Menteri Kesihatan. Dia senior saya di KKM tahun 2004 hingga 2008. Selepas itu Tan Sri dia tak adalah hilang tapi dia di background sikit dan ada kepimpinan MCA yang melalui beberapa pertukaran selepas tahun 2008. Of course, zaman kestabilan MCA itu pada zaman Tun Dr. Ling Leong Sik, lepas tu Kating ambil alih, lepas tu Tikiat ambil alih, tak tahan lama, saya rasa Tan Sri Chua Soy Lek buat sesuatu dan menang jawatan Presiden MCA. Tan Sri, sebelum kita pergi kepada pengundi Cina, maybe Tan Sri bagi sedikit background. Your background is not typical lah, typical MCA. You you tore through the party like Maverick. Maybe ceritakan sikit your background, Tan Sri. Kalau boleh, saya mula apabila pada tahun 2008 apabila muncul sebuah video peribadi. Pada masa itu saya dapat berjumpa dengan Pak Lah dengan Najib. Pemimpin agung kedua-dua cakap, you ambil cuti dulu. Jangan cepat-cepat bertindak. Walau bagaimanapun, bila saya balik rumah, saya tak ada bincang dengan sesiapa. Akhirnya, pada sebelah pagi, saya berpendapat adalah untuk menegakkan integriti dan maruah saya. Lebih elok, saya akui, minta maaf dan letak semua jawatan. Kerana saya tak mau seperti sering disebut, macam saya, bertutur macam saya, nampak macam saya tapi bukan saya. Satu kes yang terkenal. So saya cakap saya mesti menegakkan keadilan, integriti dan maruah saya. Nama baik keluarga, parti dan kerajaan saya akui dan saya letak semua jawatan dalam satu hari. So bayangkan saya dalam 24 jam sudah boleh dikatakan return to ground zero. Tak ada satu jawatan pun saya pegang. Any regrets, Tan Sri? Ha? Any regrets about that? No, tak ada. Hingga hari ini masih ramai sanjung tinggi keputusan saya. Saya berani tampil ke hadapan dan letak semua jawatan. Kalau sebenarnya kita tak menyangka akan terus ke Saya pun berpeluh ni, Tan Sri. tersebut. Ya. Kalau Tan Sri dah buka dengan cerita tu, boleh saya tanya without being too personal lah. Bagaimana perasaan Tan Sri pada ketika itu? Bagaimana membawa kepada keputusan untuk kata saya akan ambil tanggungjawab, saya tak akan cuba berdolak-dalik, akan cuba deny kesahihan video dan sebagainya. Saya berdepan dengan satu krisis persendirian lah. Dan mungkin akan menular kepada keluarga. Tapi pada masa itu saya cakap lebih baik saya berdepan dengan krisis ini. Jangan elak sini, elak sana. Kebetulan hari Rabu adalah cabinet meeting. Lepas cabinet adalah post cabinet. Saya pengurusi post cabinet, pukul 4.30 saya mengadakan persidangan press conference dan umum letak jawatan. Terus, tak ada satu orang tahu. Sampai balik rumah, tengok berita Menteri Kesihatan sudah letak jawatan. Termasuklah keluarga saya dan isteri. Kerana saya berpendapatlah hingga hari ini, that is the only honourable way to buat.
But wow, tapi Tan Sri, just saya nak kata tak ramai buat macam tu lah Tan Sri. Saya buatlah. Dan saya tak berani cakap. Bila saya kembali kepada MCA, saya dapat sokongan saya kepada saya daripada perwakilan, daripada ahli-ahli MCA di peringkat akar umbi, boleh dikatakan meningkat berapa kali ganda. Tapi sebelum kembali pada tu Tan Sri, adakah tempoh di luar itu Tan Sri gunakan untuk, adakah lebih kepada self-reflection, memperbaiki hubungan dengan Pada keluarga? masa itu, I was lying low. Tak ada guna saya muncul di sini dan sana. Hanya lepas 2 bulan, saya punya budak-budak di Batu Pahat datang jumpa saya. Dia cakap bulan Jun adalah pemilihan ketua bahagian dan pucuk pimpinan di bahagian. Awalnya saya tolak. Tapi mereka berpendapat kalau saya tak calonkan nama, semua akan boikot. Satu bahagian. So dalam keadaan macam ini, saya cakap okeylah. Tengok ada orang lawan tak saya calonkan. Tak ada. Dan lepas itu ialah peringkat pemilihan di pusat. Bila saya letak jawatan yang saya pegang dalam parti ialah naib presiden. So saya sengaja nak test market. Saya calonkan dengan sokongan perwakilan pusat bertanding jawatan timbalan presiden. Bermakna saya kena mencabar pada masa itu Ong Kah Chuan, Menteri Perumahan dan Setiausaha Agong. Dan masuk juga menjadikan 3 penjuru ialah Datuk Seri Donald Lim, Timbalan Menteri Kewangan. Pada itu masa Najib pernah tanya saya, Chua, are you okay? Kerana berdepan dengan Setiausaha Agong MCA dan Menteri Kerajaan dan Tempatan. Alhamdulillah saya menang pun. Yeah. Lepas saya menang, saya buat kerja parti. Saya jumpa dengan Datuk Seri Najib, saya tidak akan minta apa-apa jawatan. Saya akan mengguna masa sepenuhnya untuk MCA. Tak lama, itu jam Presiden MCA, Ong Kiket, Menteri Pengangkutan, dia anggap saya sebagai ancaman kepada dia kedudukan sebagai Presiden. So, tiba-tiba saya dipecat sebagai ahli MCA dan dengan itu saya kehilangan jawatan saya sebagai Deputy President. Yeah. Tapi kalau saya perhatikan dalam perlembagaan MCA, saya masih ada ruang nak appeal melalui apa yang dikatakan meyakinkan lebih dari separuh perwakilan pusat MCA, iaitu lebih daripada 1,200. Dalam 3 hari saya dapat 1,600 tanda tangani. Dan Presiden itu terpaksalah pada masa itu untuk menganjur mesyuarat agung luar biasa. EGM. So saya ambil kesempatan masuk 2 usul. Satu untuk memulihkan saya punya keadilan. Yang kedua, usul tak percaya terhadap Presiden. Alhamdulillah, lagi sekali semua lulus. Tetapi malangnya, dia tak mau letak jawatan. So lepas saya tunggu 3 bulan, dia tak ada letak jawatan. Saya buat keputusan. Mengikut perlembagaan MCA, saya meyakinkan 2/3, 25 orang daripada 32 ahli jawatan kuasa pusat di MCA untuk letak jawatan serentak. Maka dia tak ada pilihan lain melainkan mengadakan pemilihan pucuk pimpinan pusat
So dalam pemilihan tersebut, saya mencabar dia lah. Dan masuk juga menjadi 3 penjuru ialah Ong Katin yang baru bersara. Dan alhamdulillah lagi, saya menang lagi. So saya sudah melalui berapa peringkat sampai presiden. Lepas dia jadi presiden, Datuk Seri Najib lantik saya sebagai anggota Majlis Tindakan Ekonomi dan juga sebagai apa yang dikatakan Coordinator for Barisan Nasional. Bermakna saya boleh turun ke bahagian memanggil UMNO, MCA, MIC untuk mesyuarat. Khasnya kawasan-kawasan yang ada masalah antara MCA, UMNO atau MIC. Tan Sri, kita bawa ke pengalaman Tan Sri tahun 2010 hingga 2013, sedikit sejarah untuk penonton dan pendengar KS. Dan menjelang pilihan raya 2013, saya rasa Tan Sri dengar apa yang saya cakap tadi. Dan Tan Sri sebagai ahli kepada Dewan Tertinggi Barisan Nasional, menasihati Datuk Seri Najib sebagai pengerusi Barisan Nasional, this is what we need to do to reclaim the Chinese vote sebelum pilihan raya umum tahun 2013. Kenapa Tan Sri rasa we could not get the Chinese votes 2013? You see, itu kejayaan DAP. Saya sering berkata secara terbuka, antara parti yang ada di Malaysia yang paling hebat dalam apa yang dikatakan disinformation ialah DAP. Nombor 1. Yang kedua, dia pandai main slogan. Slogan sebenarnya dalam bahasa Mandarin menarik perhatian masyarakat Cina. Ubah. Dan 2013, 2018 dan 2022, dia guna slogan yang sama. Kai Cao Huan Dai. Bermakna sampai masa kita tukar dinasti, iaitu BN. Kepada masyarakat Cina, dia ini bermakna yang besar. Kerana sedia maklum, BN sudah jadi parti pemerintah, sudah dianggap sebagai parti yang tua. Mereka projek mereka sebagai DAP, sebagai parti untuk the future, untuk masyarakat Cina. So akhirnya mereka berjaya pada 2022 dengan sokongan dan dengan pakatan dengan keadilan dan janji-janji reformasi. Tan Sri, kita tahu benda tu, tapi Tan Sri sebut itu sebagai disinformation. Kenapa itu disinformation dan bukan fair politics yang mana MCA gagal? You see, masyarakat Cina, dia menumpukan perhatian sepenuhnya kepada 3 perkara saja. Miskin, kaya, mungkin fokus berlainan sikit. Tapi asasnya 3 saja. Mengutamakan pendidikan anak. Memastikan perniagaan berjalan dengan lancar dan untung. Ketiga, keharmonian antara kaum. Itu saja. Berkaitan dengan politik, selok-belok dia bukan faham sangat. Dia asal tak mau gaduh. Dia mau sebuah kerajaan yang dikatakan adil dan saksama. Peluang pekerjaan, peluang pendidikan didemokratis untuk semua orang. Itu dia punya permintaan hingga hari ini. So kenapa pada tahun 2013 dia nampak bahawa MCA tak boleh deliver benda tu? Pada itu memang tak boleh. Disinformation yang saya sebut tadi masuk akal di peringkat akal umbi. Dan ini berlarutan pada pilihan raya 2018 dan 2020. 2020 jadi kemuncak sokongan untuk DAP. Tambahan pula soal 1MDB. Betul-betul dia mainkan isu 1MDB, berbagai lagu, GST, ABCD, GST,
Dan dia berjaya memburuk-burukkan BN sebagai sebuah parti yang kerap sampai masa dia tumbang dan mereka dengan Anwar mengambil alih. Tapi Tan Sri, just berbalik kepada MCA. Okey, kita faham point disinformation dan saya pun berdepan dengan pelbagai serangan disinformation bukan hanya daripada DAP tapi daripada pelbagai pihak. Tapi adakah Tan Sri rasa MCA has no blame in terms of... Oh, not true. Okay. MCA has to shoulder part of the blame. Saya masih ingat, saya jadi ahli jawatan kuasa pusat MCA pada tahun 1993 hingga saya letak jawatan 2013. Pada masa itu, MCA boleh dikatakan sudah jadi complacent. Dia anggap sokongan daripada masyarakat Cina secara automatik. Dan kebanyakan kepimpinan, pucuk pimpinan yakin bahawa China tidak akan dipengaruhi oleh daya-daya parti pembangkang DAP. Dia relax saja. So hingga hari ini, kelemahan MCA ke belakang ini apabila saya dijemput untuk menjadi penceramah untuk ahli-ahli MCA, saya mengatakan MCA belum perbaikikan information dissemination. Tak pandai buat slogan. Tak pandai buat banner. Tak pandai mainkan TikTok. Semua masih lemah hingga hari ini. Menteri, Saya akui secara terus terang. kerap bila kita bercakap tentang pola pengundi, terutamanya pengundi Cina, ada beberapa kebenaran lah ataupun beberapa claim yang selalu disebut. Antara yang telah disebut oleh Tan Sri lebih kurang pentingnya pendidikan, pentingnya ekonomi. Kemudian dari segi kesalahan MCA adalah terlalu selesa dengan kuasa. Secara peribadi saya rasa ada kebenaran kepada semua itu. Tapi I wonder sir. Sometimes kadang-kadang naratif itu mungkin mempermudahkan analisa. Sedangkan bukankah yang lebih serius adalah ada tak sesuatu dalam DNA masyarakat Cina sendiri yang tidak akan selesa dengan apa-apa pakatan politik di mana dilihat parti Chinese itu, sama ada MC ataupun DAP saya permudahkan sebagai parti yang mewakili orang Cina sekarang ini, dilihat berpakat dengan pakatan politik yang dikuasai oleh Melayu. Maka kesalahan MC atau masalah MCA, selain daripada apa semua yang kita boleh bincang, adalah ultimately MCA dah ada dalam pakatan yang dikuasai, ditunjangi oleh Melayu. Dan selagi benda itu tak berubah dan tak boleh berubah dalam Barisan Nasional, it was always going to end in tears. Yes. Sebenarnya, itu kelemahan MCA dalam kerajaan. Kerana kita sekian lama dalam kerajaan, DAP pandai dalam information dissemination yang dikatakan. Mereka mengatakan MCA sudah lama dalam kerajaan. Nampaklah pencapaian MCA yang terlalu terhad. UEC tidak dapat diiktiraf. Kita pengeluar minyak, tetapi kita kena bayar minyak mengikut pasaran. Tol, saya boleh sebut Tony Puah, tiap-tiap hari cerita tol. Kalau mereka berjaya, dia akan hapuskan tol. Dan juga datang Anwar dengan dia punya janji-janji reformasi. Kononnya dalam bidang pendidikan akan lebih adil dan saksama. Judiciary tidak kerap, tidak disalahgunakan kuasa. So ini menarik perhatian dan sokongan masyarakat Cina. Saya masih ingat apabila saya berkhidmat sebagai esko di kerajaan Johor. Johor memang unik. Kos rumah murah, memang murah. Tetapi diskaun untuk Bumi Putra adalah 15%.
termasuklah kedai. So, bila DAP pergi ke Johor, isu ini akan digunakan sepenuhnya untuk memburuk-burukkan MCA. Bahawa MCA ada ESCO. MCA ada 15 orang wakil rakyat dalam satu dewan yang hanya ada 40 orang. Tetapi nampak dia macam important politically. Tak ada kuasa. So hari ini sudah sampai masa kita mainkan isu ini. Terus terang saya cakap untuk pilihan raya yang akan datang. Kerana kalau kita perhatikan kebanyak dewan negeri, bilangan anggota YB DAP jauh lebih tinggi berbanding dengan PKR dan Amanah. Satu contoh yang baik ialah Negeri Sembilan. Dia 17 orang, DAP sudah 11. Selangor daripada 32 orang yang jadi parti pemerintah dalam negeri, DAP ada 15. Begitu juga DAP merupakan majoriti di Perak. So hari ini kita main isu lah, terus terang, tit for tat. You faham tak? Ya, faham Tan Sri. So adalah, saya yakin ada perubahan. Tan Sri, sebelum kita pergi kepada prestasi DAP, kita masih lagi nak cuba memberi analisa kepada MCA. Yes, kita akan sampai ke masalah DAP hari ini yang sama seperti masalah yang dihadapi oleh MCA. Kita boleh discuss kemudian siapa yang lebih mandul ataupun impotent. Dan saya dapat kesan trend kali ini pilihan raya. Ya. Tapi Tan Sri, sebelum itu, do you think, ini soalan direct, walaupun tuduhan kepada MCA dulu, MCA ni macam subservient, macam duduk di bawah UMNO, macam mandul dalam jemaah menteri, tak boleh nak cakap apa, yes man kepada UMNO, berbanding dengan PH hari ni pun sama juga, DAP nampak macam dia tak boleh deliver. But what is your defense of MCA? Did MCA do anything for the Chinese community masa dalam kerajaan dulu? Kalau kita mengimbas kembali, tidak ada sebuah parti yang berteraskan kepada masyarakat Cina, sokongan kepada telah menyumbang paling banyak ialah MCA daripada kerakyatan rakyat. Itu bukan senang. Mengekalkan sekolah aliran Cina di rendah dan menengah. Sampailah peringkat pengajian tinggi dekat universiti ada Mandarin. Itu semua pencapaian MCA, bukan DAP. Hingga hari ini pun DAP walaupun sudah jadi pemerintah, parti pemerintah di Selangor, di Penang, di banyak negeri dan di pusat. Hingga hari ini saya sudah cabar DAP, dia belum dan masih belum membina sekolah terdikah dalam pendidikan. Walhal MCA sudah bina dengan berjaya 2 universiti yang dapat menampung hampir 30,000 murid. Mahasiswa tidak kira bangsa, agama. Dan siapa yang berpendapatan rendah dapatlah bantuan. Dan yuran itu paling murah di seluruh Malaysia. But that was MCA. Itulah pencapaian MCA dalam pendidikan. Tapi bukankah itu bukti, Tan Sri? Bukankah itu bukti, Tan Sri, bahawa masyarakat Cina mahukan lebih daripada semata-mata itu? Saya tak berani cakap masyarakat ini manusia macam. Bila dia sudah kaya, bila you ada kereta, bila you muda punya jam, you buat kerja, you dapat proton, you sukati, gembira, sikit. Lebih pendapatan, you sudah ingat nak beli kereta yang lebih besar. Itulah manusia. Baru ada kemajuan. Betul tak? It's all the same.
So kali ini kerana DAP sudah menabuh pelbagai janji-janji dan hampir semua jadi janji kosong, kali ini adalah risiko DAP. Okey, Tan Sri, kita akan berhenti seketika. Kita akan rehat, kita akan break. Kita akan kembali, tetapi saya akan mengutarakan kepada Tan Sri pandangan saya lah. Pandangan saya yang saya pernah cakap depan Syahril dan juga Ong Kian Meng dulu adalah no matter what, pengundi Cina akan tetap bagi kepada DAP untuk 2-3 pilihan raya yang akan datang. Okey, kita break sekejap. Selamat kembali ke satu episod panas KS bersama dengan Tan Sri Dr. Chua Soy Lek, bekas Presiden MCA dan juga mantan ahli jemaah menteri kerajaan di bawah Allahyarham Tun Abdullah Haji Mat Badawi. Kita sedang bincang pengundi Cina. Saya sebelum break tadi saya telah maklumkan kepada Tan Sri my feeling, Tan Sri. Pada pilihan raya yang lepas, dan saya tak nak cakap soal saya ataupun kawasan yang saya bertanding. It's just an example. I want to talk about the bigger picture of the Chinese voters. Saya pergi bertanding di Sungai Buloh. Saya ingat saya ni bolehlah dapat sikit ataupun lebih sikit daripada the national average for Barisan Nasional. Sebab pada pilihan raya lepas 2022, Barisan Nasional saya rasa paling banyak pun di setengah kawasan pengundi Cina 5 to 10% sajalah. That's mainly it. Saya rasa saya boleh dapat sikit lebih lah. Mungkin ada yang nampak saya buat kerja masa COVID tu. Tapi saya dapat juga 5 to 10%. Betul. So, saya sekali lagi tak nak cakap pasal diri saya ataupun Sungai Buloh. Tapi saya nak balik kepada the Chinese voters. Macam soalan ni, point Syaril tadilah, Tan Sri. Dia memang dah sebati dengan DAP. That is dia punya champion sekarang ni. Dan dia akan terus memberi sokongan kepada DAP untuk 2-3 pilihan raya yang akan datang. Dia tak kisahlah sama ada DAP tak dapat tunaikan janji sekarang ni, dia akan blame. Oh, tak dapat tunaikan janji sekarang ni sebab terpaksa kerjasama dengan BN, dengan UMNO ada. It's not a PH government. So we must give PH the full support untuk jadi kerajaan. Saya tak setuju. Kerana sokongan masyarakat Cina yang diberikan kepada DAP jauh tinggi daripada 80%. Dan mereka menaruh harapan yang begitu tinggi kepada DAP. Tapi nasib baik untuk BN, lepas mereka menjadi kerajaan pemerintah, kebanyakan masyarakat peniaga Cina anggap dalam bahasa English, the government more of the same. Perkara yang dilakukan tak ada beza sangat. Janji tetap jadi janji kosong. Tambahan pula banyak peniaga sederhana dan kecil. Dia menganggap kerajaan sekarang macam menganggap mereka sebagai ATM. Berbagai tax. SST. SST itu macam tax on tax. Setiap transaksi ada tax. So ini telah memberi kesan yang terlalu negatif kepada masyarakat Cina. So saya nampak 3 trend lah kalau saya dibenarkan cerita sikit. Trend yang pertama, ada sebahagian masyarakat Cina terus terang mengatakan kepada saya, dia akan boykot. Dalam lingkungan daripada pemerhati saya lah, 10-15%. Ada masyarakat Cina cakap, saya akan pergi undi. Tetapi akan jadikan undi rosak. Tapi nasib baik, majoriti masih kata kepada saya, mereka akan buat keputusan pada pada saat yang terakhir untuk mengundi siapa.
So kempen semasa pilihan raya masih penting. Kerana kelompok ini merupakan majoriti. So saya nak mengulas sikit kalau boleh. Sila. Kepada masyarakat Cina yang nak boykot, nak jadi undi sebagai undi rosak, saya ingat itu satu keputusan yang tidak bijak. Kerana di sebuah negara yang mengamalkan demokrasi, undi adalah merupakan satu empowerment, satu political empowerment untuk membolehkan pengundi itu hukum mana calon dan parti yang tidak memenuhi permintaan atau janji yang tak tunai atau mengecewakan mereka. Dia boleh gunakan undi yang ada dalam tangan untuk hukum. Di samping itu, dia boleh gunakan undi itu sebagai memberi ganjaran sebenarnya kepada calon dan parti yang dalam pendapat pengundi boleh kalau menang dia jadi parti pemerintah seperti Barisan Nasional, walaupun adalah dia punya kelemahan dan kecacatan dan tidak ada seorang dan parti yang boleh dikatakan sempurna makan Tuhan. So dari pengalaman, saya masih yakin sebahagian masyarakat Cina akan beralih ke sokongan kepada BN. Kalau you tanya saya, terus terang. Tapi saya pun nak highlight kepada masyarakat Cina. Nak ulas sikit. Kebanyakan pengundi Cina tak faham bahawa lepas pilihan raya, kebanyakan parti akan meneliti tiap-tiap saluran peti undi. Di samping itu menghalusi saluran. So sebagai contoh, di sebuah peti undi atau undi center yang kebanyakan pengundi Cina, bila kita meneliti dan menghalusi, kita boleh buat banyak keputusan. Adakah masyarakat keluar mengundi menurun? Adakah undi rosak meningkat? Akhirnya, masyarakat Cina kena menerima hakikat tanpa sokongan daripada masyarakat Cina. Kerana dia cakap dia nak boykot, nak jadi undi rosak, calon dan parti, akhirnya satu calon dan parti akan menang. Betul tak? So, bila dia halusi lepas pilihan raya, politik is politik. Parti tersebut yang menang tanpa sokongan daripada masyarakat Cina akan simpan dalam hati. Kalau Cina minta apa-apa benda, kita tidak seharusnya layan dengan setimpalnya. Kerana kita menang tanpa sokongan daripada mereka. Itu saya nak beri ingatan kepada masyarakat Cina. Banyak yang nak komen daripada ulasan panjang Tan Sri tu. Pertama ialah, adakah Tan Sri risau bila pengundi Cina mendengar ulasan sebegitu? Dia akan lihat diri dia seolah-olah hanya satu alat. Dan mungkin komen seperti itulah yang membuat pengundi Cina lebih jauh. Mungkin. No. Ya, dari segi macam don't treat me as just a transaction. Saya juga ada undi, saya juga ada hak. Dan seolah-olah anda sedang mengajar saya, kalau saya nak sesuatu, saya kena undi one way. Tak. Ini saya minta pandangan yang Silakan. berbeza-beza lah. Seperti saya sebut tadi, undi dalam tangan seseorang pengundi, kalau tidak digunakan untuk mengundi, bahkan untuk boykot dan jadi undi rosak, dia menggadaikan kuasa itu kepada lain orang untuk menentukan nasib calon dan parti. Orang Cina tak mesti fahamnya. Tapi Tan Sri, agak jelas bagi saya kenapa dia rasa, sebahagian yang Tan Sri bercakap tu, yang berjumpa dengan mereka kata mereka nak undi rosak ataupun boykot. It's quite clear to me kenapa. Sebab bagi mereka tak ada alternatif. Jadi kita kena address dia tak ada alternatif. Mereka terlalu frust dengan parti yang ada sekarang. Dan dia tak percaya pada alternatif. So sebab itu saya cakap kempen dalam pilihan raya adalah penting. Dan dari sekarang hinggalah menjelang pilihan raya, masih ada masa mungkin untuk Johor dalam
3-4 bulan ke belakang ini, kalau you tanya saya. Untuk pusat mungkin lagi 1 tahun. Saya nak tambah sikit Tan Sri dan menyambut apa ataupun sambung sikit apa yang KJ selalu, teori KJ ni lah tentang pengundi Cina dia nak tak nak pun dia akan bagi DAP. Saya mungkin tak sependapat 100% dengan KJ, tapi saya boleh bayangkan apa yang DAP akan buat. Dan naratif ni saya ingat agak obvious lah. Dia akan kata busuk-busuk kita pun, kalau anda mengundi yang lain, anda akan dapat PAS. Dan saya rasa itu akan menjadi satu hujah politik yang akan membawa kepada sebahagian daripada pengundi Cina yang tak shock dengan DAP pun, in the end, dia terpaksa pergi. Ya, kita kena faham dan sedar bahawa pilihan raya yang lalu, DAP menang di kawasan majoriti yang Cina, majoriti boleh sampai 80,000. Walau pengundi Cina, sokongan merosot, saya masih yakin dia akan menang. Tetapi majoriti dia merosot. Sebab itu saya cadang di sini. Masyarakat Cina pandai perniagaan. Dia tahu selok-belok perniagaan. Dan tidak boleh dipertikaikan dia punya entrepreneurship, dikatakan Cina. You letak dia dekat pulau pun dia boleh hidup sebagai peniaga. So kalau masyarakat Cina di Malaysia nak hidup dengan adalah political power, kita kena bertindak sebagai pengundi yang strategik. Macam mana nak bertindak sebagai strategik? Dengarlah ujar saya. Yang pertama, terus terang saya cakap, kawasan lebih daripada 70% pengundi, tolonglah Cina, pengundi Cina sokong DAP. Kalau Okey. 70% Atas. lebih Chinese, Sokong DAP. 70 plus Chinese votes. Vote. Untuk kawasan campuran, bagilah undi kepada Barisan Nasional dan MCA. Ini akan pasti lepas pilihan raya tidak satu parti yang dominan, terlalu dominan seperti sekarang. Yang kedua, kalau kita dapat buat bertindak sedemikian, kemungkinan bilangan adalah seimbang. Bila seimbang, wakil rakyat barulah boleh dikatakan saling menyemak dan menimbangi check and balances dekat Dewan dan Parlimen. Yang kedua, kalau kita benarkan DAP lagi dominan, masyarakat Cina kena berhati-hati. Sekarang sebahagian pemimpin DAP sudah besar kepala. Dia anggap sokongan daripada masyarakat Cina adalah automatik dan semestinya berlaku. Sebab itu saya perhatikan dalam meninjau banyak kawasan, ada DAP punya calon. Tiba-tiba dia letak, tiba-tiba dia menang. Saya kata, what is so difficult about winning election? Dia hilang diri. Sebab itu saya merayu kepada pengundi Cina. Gunakan untuk hukum atau memberi ganjaran. Tan Sri, tadi strategic voting Tan Sri itu ala-ala grand collaboration on the other side, rumah bangsa on the Chinese side. No, we just share it with the Chinese. Yes, sure. Tan Sri, nak balik kepada the main crux here, Tan Sri. Okay. Kita ada lihat sesuatu yang berlaku di Sabah. Yes. Di Sabah. Ya. Di Sabah DAP dapat kosong. Yeah. Tetapi ada orang yang kata DAP dapat kosong sebab there was another party to throw the vote to. Warisan. Adakah Tan Sri rasa sebagai bekas mantan Presiden MCA, itu juga akan berlaku di Semenanjung? Do you think MCA is ready to get that vote yang
orang kata, okay, saya tak nak bagi kepada DAP, saya nak ajar dia orang sesuatu, I want to teach them a lesson, saya tak nak rosakkan undi saya tak nak stay at home, saya sanggup bagi kepada MCA. Do you think MCA has reached a stage where it is appealing to the Chinese community? Saya berdoa mudah-mudahan dia berlaku lah. Tetapi kita tak boleh, apa yang berlaku di Sabah tak boleh digunakan di Semenanjung. Kerana Sabah pada masa itu, the anti-West Malaysia sentiment terlalu kuat. Ada seorang Profesor James Chin, Profesor dari Tasmania, dia sering ada jumpa saya. Dia ada di Sabah banyak hari untuk perayaan raya. Dia cakap kejayaan warisan ialah TikTok. Dia main kuat. Kegagalan MCA, gagalan UMNO, masih very traditional. So tak boleh menarik pengundi muda. Adakah Tan Sri nampak MCA dah mula ke arah Saya tersebut? sudah dalam convention, saya merayu kepada Presiden, tolonglah upah orang yang mahir dan cekap dalam permainan TikTok. Saya sekadar boleh buat itu saja. Saya berharap dia ada dengar lah. Tan Sri rasa saya dah dengar Tan Sri sebut 2 kali tentang komunikasi. Saya pun ada pandangan kadang-kadang mengkritik komunikasi ni menutup daripada perbincangan yang lebih mendalam. Kelemahan sebenar. Kelemahan sebenar bukan komunikasi. Kelemahan sebenarnya tawaran itu sendiri tak berapa menarik. Boleh Tan Sri ulas, adakah tawaran MCA Tan Sri rasa dah mencukupi? Dia, macam inilah Tan Sri, saya cuba olah sikit apa yang Syaril kata. Communication is the form. Yes. But what is the substance? Apa yang MCA nak cadangkan sebagai substance? Takkan MCA nak kata kalau barisan menang, kita akan mengiktiraf UEC. I mean, I don't think UMNO akan setuju. Walaupun dulu Kita tak walaupun pernah dulu janji macam itu. Datuk Sri Najib almost did. Saya yang atur. Almost did. Itu jam. Jadi apa yang MCA boleh janji ataupun boleh offer kepada masyarakat Cina hari ni? Yang saya setuju, dah kecewa dengan DAP, tetapi between the two, dia orang kata MCA pun tak boleh offer kita apa-apa. So not just the form, Tan Sri, TikTok and all that, tapi the substance. Apa yang MCA offer? Kita dengan ikhlas. Kena bagi tahu kepada masyarakat Cina, sokongan yang padu diberi kepada DAP, dan DAP merupakan parti yang boleh dikatakan terbanyak sekali atau ramai MP. Kalau mengikut amalan demokrasi, parti itu menjadi dominan. Betul dalam PH. Tetapi dia tidak, kerana dia sokongan bergantung kepada masyarakat Cina. Akhirnya parti yang kedua jadi pemimpin agung. Itulah hakikat that masyarakat Cina kena terima. Okay, kalau dia dah terima? China are very practical people. You have to tell them, they accept. Dia tahu saya hanya ada 23% dari segi pengundi Cina. Takkan saya boleh outvote masyarakat non-bumi. Tak boleh. Dia tahu. We have to tell them the truth. Tetapi sekurang-kurangnya kita tak ada bohong. Kita tak ada menambah pelbagai janji yang tak dapat ditunai. Langsung satu yang tidak ditunai. Tapi untuk secara sopan Tan Sri, it sounds like tak ada tawaran. Yang ada, dia bunyi seolah-olah MCA tak ada tawaran baru sebenarnya. Tapi apa yang MCA ada adalah protest vote. Datang kepada kami untuk protes kerana yang dijanjikan itu tak kesampaian melalui DAP. Tawaran baru dalam konteks Malaysia susah. Saya dengan ikhlas cakap. Ada dia punya political constraint, racial constraint, religious constraint. You kena sadar. Saya tak boleh janji dengan masyarakat Cina. Kalau keputusan awak dalam peperiksaan cemerlang, automatic you dapat scholarship.
Tak boleh. Saya terus terang saya cakap. Hmm. Setiap hari kita dibanjiri oleh budak-budak yang miskin, keputusan yang cemerlang. Dia dapat scholarship daripada Singapura. Pergi London, pergi Oxford, balik ke Singapura. Itu ada hakikat di masyarakat Cina. So Cina tak ada komplain ini. Dia cakap, it's like that, what to do? Hanya dalam keadaan yang seperti sekarang, dia nak cakap layanan yang lebih adil dan saksama. Itu saja. Dia tidak akan mengatakan, equal. I'm not sure Tan Sri, saya jumpa ramai juga kawan-kawan Chinese yang dia Itu nak orang muda. Nak apa? dia masih lagi mempersoalkan macam senario yang Tan Sri kata tu, I am a second class You citizen. see, they are always people. They are the impian. But maybe Syaril, what ini jawapan my reading jawapan Tan Sri tadi is that okay, I think not to say bila datang pilihan raya nanti Kah Siong dan rakan-rakan tidak akan ada tawaran, tetapi dia tidak akan macam Tan Sri is been Adalah around the terhad. block but it's not as absolutist seperti mana yang Yes. DAP bagi, Ruang untuk tawaran yang baru terhad. because that's the reality of the situation. Kalau tak, Tan Sri boleh je cakap, kita akan bagi beasiswa kepada semua 9A, kita akan kita akan memperjuangkan untuk memastikan bahawa peluang sama rata dalam gelanggang ekonomi dan sebagainya. But he checked himself because maybe after DAP's failure, that ruang yang tawaran itu has narrowed realistically lah. I don't know. Sebenarnya saya celah sikit. Ada banyak Cina, anak dia keputusan cemerlang. Dia tak ada mohon beasiswa. Dia tahu tak dapat. Dia tak mau mengecewakan anak dan sendiri. Saya cakap terus terang. So, ada banyak benda. Satu, kalau kebenaran itu baik besar, agak sedih lah. Sebab it's quite tragic in some ways. This is the truth. And anda adalah, Tan Sri adalah mungkin pemimpin Cina yang antara yang pertama yang secara public ni mengakui bahawa itulah ikatan ataupun dah terikat. Constraints. So constraint itu, dan kalau itulah strateginya Tan Sri, dia mungkin ada sebahagian pengundi Cina yang menerima almost a defeated position bahawa inilah senario politik buat masa sekarang dan takkan boleh berubah dalam jangka hayat saya. Akan ada yang buat pilihan kita baik migrate ke Singapura dan sebagainya, and I think that's tragic. So tak apalah, itu topik yang lebih besar, kita boleh bincang lain hari. Tapi dalam soal pilihan raya Tan Sri, tidakkah Tan Sri khawatir akan ada segmen pengundi Cina yang masih ada impian, yang masih ada aspirasi, dan dia akan kecewa mendengar MCA mengatakan bahawa undilah kami sebab kami lebih realistik. Dan bukan undilah kami kerana kami ada pengalaman untuk cuba sekali lagi untuk memperjuangkan agenda Cina ini dalam kerangka yang boleh diterima oleh UMNO dan rakan-rakan dalam BN. Jawapan saya pendek saja. The best among the worst. Say again. The best among the worst. MCA is the best among the worst. Bukan. DAP, MCA, dua-dua perbandingan tak begitu besar tawaran. Tetapi ini sebenarnya ada pengalaman 70 tahun dan ikhlas. Tak berani janji bulan dan langit. Ini, kekuatan hebat di peringkat negeri, peringkat pusat. Tetapi tak ada apa yang ditawarkan atau diberikan kepada masyarakat Cina. Sebab itu saya cakap masyarakat Cina dalam pilihan raya yang akan datang kena memainkan peranan sebagai pengundi strategik. Lebih Cina dari 70% tolonglah sokong DAP. Secara terus terang saya cakap. Siapa berani cakap melainkan Dr. Chua? Bukan saya act. You know Syaril, dia satu kesedaran bagi saya bila kita buat perbincangan ini. Katalah this scenario memang adalah sesuatu yang benar di lapangan. Ada stalemate antara MCA dan DAP di mana MCA dah tahu reality politik selama ini. Yeah. DAP baru belajar reality politik selama ini dan saya rasa DAP will not offer unrealistic promises in the next elections because people only laugh at them.
I think there's room for Malay leadership to come in and Yes. say, if I work with you, inilah yang kita nak bagi kepada impian seorang anak Cina yang mana it has the buy-in of the Malay party that's working with some other MCA or DAP. This is a unique opportunity. Saya secara terus terang semenjak dahulu sampai sekarang, bila orang Cina mengundi, bukanlah tengok DAP, MCA. Siapa kawan parti seperjuangan mereka. Dan selama ni UMNO jadi bogeyman. PAS jadi bogeyman. Sana bogeyman, itu PH. Keadilan. Ya. So, Cina kena buat perbandingan. Siapa you lebih yakin dari segi pentadbiran, dari segi menunaikan janji, itu keadilan atau PN. Itu. Masyarakat Cina yang mengundi DAP, PAS, segelintir golongan yang paling kecil di dunia. Tak ada lagi. I'm very frank. I mean, you get the complexity, right? Dato' Tan Sri Chua has said it in very, saya rasa, bahasa yang sangat mudah lah. Dia bukan hanya tengok kepada parti Cina, dia tengok kawan ni siapa. Kawan seperjuangan siapa? Dan saya rasa there's a huge opportunity kalau kawan itu yang cakap. Bukan kalau DAP dia cakap, MCA cakap. Saya rasa pengundi Cina kalau MCA cakap, kalau DAP cakap, dia kata go home lah. You know, we've heard it all before. Tapi kalau kawan dia yang cakap, of course PMX mungkin ada limitasi di situ because he's just been Prime Minister dan dia tak boleh deliver this term untuk masyarakat Cina. So I don't know. I think ada peluang untuk something happen there lah. Outside of MCA dengan DAP. Di kumpulan peniaga, saya terus terang cakap. Kebanyakan cakap, kalau ada Najib, lebih baik. Dia mesra perniagaan. Itu secara ikhlas saya cakap. Saya menyampai pandangan orang saja. Saya ada dengar yang itu. Kalau bacaan saya pula, KJ dan Tan Sri, ini mungkin kali pertama kita akan lihat fragmentasi undi Cina. Sebab saya rasa ada golongan yang seperti mana Tan Sri sebut, yang cara mudahnya lah, without being rude, business minded, dan dia romanticize the Najib era. Dan there is another group, Chinese juga, yang still tak boleh maafkan Datuk Najib. Of course. Ada juga yang mungkin kecewa dengan DAP atas sebab-sebab yang lain. So saya nampak ada motivasi yang berbeza. Selain daripada mungkin 10-20 tahun kebelakangan ini, nampak naratif bahawa undi Cina itu united dan mereka ke arah satu destinasi yang sama, iaitu menurunkan BN. Kali ini saya rasa ada berpecah naratif ataupun hujah. Tapi sebelum kita pergi ke Johor, just nak tambah sikit, Syaril. Kumpulan peniaga Cina, Tan Sri, yang sekarang ini mungkin fikir untuk mengundi tukar sokongan daripada DAP kepada BN, dia bukan hanya soal nostalgia zaman Datuk Seri Najib. Dia juga memberi bantahan kepada apa yang actual telah terjadi kepada we've discussed this. Overzealous enforcement, pematuhan kepada SST, e-invoicing dan sebagainya tanpa libat urus, yang menyebabkan not just Chinese, especially Chinese business yang dominan dalam SME untuk mengatakan, what is this? Lebih baik kembalikan GST daripada kenakan kita macam ni. Rata-rata peniaga Cina mau GST. Keterusan yang mudah lah. Dia transparent. Compared to this lah. Dia transparent. Dan tidaklah tiap-tiap transaksi kena tax. So, and that was, saya rasa satu pengesahan kepada pandangan kami, Syaril, adalah apabila selepas keputusan PRN Sabah, DAP keluar kenyataan kata turunkan nilai ambang pematuhan kepada e-invoice. Sebab itu kalau BN boleh, dia kena taruh manifesto. Kalau jadi parti pemerintah, laksanakanlah GST. Berani sikit. Jangan takut-takut. Okey, Tan Sri, kita pergi kepada Johor sebab Tan Sri ni seorang yang lahir di Johor. Batu Pahat kan, Tan Sri? Saya sebenarnya betul-betul anak dan rakyat Johor. Okey.
anak rakyat Johor, bangsa Johor. Bangsa Johor. Tan Sri, pada pilihan raya negeri yang lepas, kita sedikit beruntung lah MCA dan Barisan Nasional sebab ramai pengundi Cina tak balik berbanding dengan pilihan raya umum. So the parliamentary votes was not as good as the state votes. We admit that. Tapi dalam konteks tersebut, pada PRN negeri Johor yang lepas, MCA agak berjaya, bukan macam zaman Tan Sri lah 15 adun tetapi 4. Which is, saya kempen dan yakinkan Datuk Seri Najib bahawa saya dengan Tiyong akan menang 1 kursi, iaitu Bekok, dan kita menang. Itu dalam Labis parliamentary constituency. So, kali ini kalau saya menonton kepada pilihan raya yang akan datang, mungkin melangsung dalam 3-4 bulan ini. Kerana bulan 1 ialah Tahun Baru Cina. Bulan 2 ialah puasa. Dan lepas itu sudah berubah. So kemungkinan besar, kalau you tanya saya lah dengan ikhlas, bulan 8, bulan 9. Saya ada kesempatan mengadakan perjumpaan mesra di 3 kawasan. Saya dia katakan orang lama lah, mana pergi kebanyakan kena. Saya buat perjumpaan mesra di kawasan kebanyakannya Cina. 2 tempat, kawasan berlainan. Saya terkejut lah kerana biasa orang Cina tak tunjuk dia siapa nak undi. Tetapi kedua-dua tempat ini, bila saya tanya, saya sengaja tanya, undi Barisan Nasional, banyak angkat tangan. Bila saya tanya, jawapan dia senang saja. Dia cakap, MB ini tahu jaga hati semua kaum. Membela nasib semua kaum. Dia tak sombong, dia mesra rakyat dan tak ada protokol. Senang nak jumpa, senang nak ronding. Bila dia datang ke kampung atau bandar, boleh jumpa. Tak ada cakap, oh ni protokol, ini tak ada. Buat janji dulu, tak ada. So dia mesra rakyat. Itu sudah meyakinkan pemimpin ni seharusnya disokong. Dan bila saya semak kedua-dua kuasaan, bila dia cakap dia pandai jaga hati orang dan membela nasib semua kaum, saya terkejut. Kerana untuk masyarakat Cina saja, untuk 3 tahun saja. Dan mungkin menjelang pilihan raya dia akan menabur lagi banyak janji. Dia sudah bagi 50 juta. Tak kira sekolah Cina, sekolah independen, persatuan, NGO, tarian singa, talian naga, kampung baru, PIBG, sekolah aliran Cina pun dapat. Tan Sri, dulu pun kita bagi macam tu, kalah tapi juga. Saya yang jaga dulu, saya terus terang cakap. Tapi tak begitu banyak. Mungkin pada itu Johor tak begitu kaya lah dari segi hasil atau revenue. Tapi dia pandai. Saya kena puji dia. Yang pandai punya orang gunakan atau optimalkan dia punya resources memang pandai. Bila saya jumpa masyarakat India, berhampiran dengan Johor Bahru, 200 yang saya kena. Dia cakap, kita undi. BN, jangan khawatir. Saya kena macam buat bodoh lah asal. Yang pertama, tak pernah sebuah kuil India diroboh. Tambahan pula 18 tanah telah diserah kepada kaum India menjadi kuil. Yang kedua, saya terkejut ialah sekolah aliran Tamil rendah daripada estate dipindah ke taman perumahan di mana ada permintaan dan keperluan untuk kaum India. Dan banyak kaum India dapat bantuan perubatan, bantuan sara hidup, bantuan sekolah. Sebanyak dalam 3 tahun, 20 juta. Tak ada kira yang pindahan dan sebagainya. Dan saya dipahamkan oleh masyarakat India sendiri. Dia bagi kepada kaum India
40,000 bakul makanan sempena dengan Diba Bali. Saya ingat itu jadi champion lah. Saya tanya-tanya, tak ada sebuah negeri yang buat macam itu. 40,000, that's a lot. Tan Sri, saya nak tanya kepada Syaril sebab saya tahu cara dia berfikir ni. Do you think these small localized moves, as good as they are, can win elections dalam yes. hari dalam zaman sekarang lah, Syaril? Zaman sekarang, suka tak suka. Tanya dulu. Tanya Tanya sorry. dulu, Tan Sri. Sebab dia skeptik. Dia skeptik. Dia high classnya orang. Itu pun salah satu masalah lah bila saya bagi ulasan begitu. Biasanya akan disebut bahawa kalau kita tak sokong politik runcit tu, bermakna kita tidak terikat dengan akar umbi. Dan saya dah terima kritikan tu bertahun-tahun dan saya tak kisah pun Tan Sri. Tapi saya rasa that's not fair. What is really the analysis ialah, macam KJ sebut tadi, politik runcit yang dekat dengan rakyat itu dah lama dibuat. Dan apa yang Tan Sri mungkin akan sebut adalah kuantumnya lebih besar sekarang. Kuantitinya lebih besar sekarang. Tetapi kalau kita lihat balik dalam konteks sebelum 2013 misalnya, apa yang diberikan oleh pentadbiran Datuk Seri Najib sangat-sangat besar. Tapi pentadbiran Datuk Seri Najib dan BN waktu itu tak dapat menang politik apa yang kita sebut wholesale politik atau politik borong sebab kita kalah naratif itu. Sebab waktu itu mungkin soal masyarakat Cina lebih terikat ataupun tertarik dengan naratif Pakatan Harapan dan sebagainya. So saya rasa akhirnya persoalan asas ialah apakah vibe ataupun apakah perasaan pengundi Cina pada ketika itu dan ketika sekarang. Saya setuju dengan Tan Sri bahawa di bawah pentadbiran Barisan Nasional di negeri Johor, dia bukan sangat apa yang diberikan oleh Datuk Seri MB. Seperti Datuk saya MB. sebut, dia pandai jaga hati. Yang itu. So saya rasa bagaimana beliau, Datuk Wan Hafiz, dapat menunjukkan cara kepimpinan yang dilihat sederhana, cara dia bercakap, nada dia. Saya rasa benda-benda itu, selain daripada dia deliver lah on a lot of policies yang membawa kepada kesejahteraan rakyat secara keseluruhan ekonomi, itu bukan sangat di segi berapa banyak yang dia bagi. Sebab soal bagi ni, semua orang dah bagi. Tapi beza dia adalah adakah anda dapat menangkap imajinasi sesuatu segmen pengundi itu. And I think in case of Johor, he has. Tapi you kena menerima hakikat. Kalau kader, kumpulan yang terlalu miskin, Yalah. sempena dengan raya, dia dapat bakul makanan dan di samping itu adalah bantuan sara hidup dan perubatan. Dia hargai jasa itu. Betul. Tak kira sesiapa pun. Tapi Tan Sri dengan saya rasa saya nak cuba bagi pandangan saya lah, kenapa dalam kes On Hafiz dia dapat penerimaan yang positif daripada orang Cina walaupun semua bagi. Ya, saya setuju dengan Syaril, semua bagi. Tapi kadang-kadang pengundi dia terima tapi dia tak bagi undi. Dia bukan jenis yang ungkit tau. Ada setengah pemimpin, okay, bagi, jangan lupa undi kita. Tak ada. On is not that type. He'll give, dan dia punya muka ni, I mean, I think the Chinese community quite like his face lah. I mean, it's a very sincere face. Saya sudah lama dalam Johor politik. Saya perhatikan orang Cina baik di bandar dah, dia tak suka tunggu pemimpin. On time, you mean? Dia tepat. Little things. Yeah. Dia tahu sembahyang, dia datang awal. Dan ucapan dia terus saja. Tak ada panjang lebar. Tak ada cerita sini, cerita sana. Setengah jam lebih-lebih. Dan dia campur dengan bahasa Mandarin dan Hokkien. Dia pandai lah. Ini you boleh cakap main politik, tapi dia pandai. So, kalau dia ada hadir di majlis, dia tepat sampai. Saya hadir 2-3 kali, semua sampai. Belum 8, dia sudah sampai. Ini pengajaran kepada semua pemimpin, bukan hanya dalam konteks Johor. Kalau kita bantu, jangan sampai orang yang terima tu rasa macam it's a transaction. Yeah. That's the point. And I think MB Johor does that well. Orang tak rasa macam it's a transaction. Dia macam bagi sumbangan dengan ikhlas. Open hearted.
And saya bukan main isu perkauman. Saya pun ada banyak pengundi kaum India di Lapis. I think they are nearly 10 or 12,000. Ada yang betul-betul dive. Bila you bagi bantuan, dia betul-betul cium tangan tau. Pasal dia terlalu susah. Tak ada orang boleh bantu. So bayangkan menjelang di Bali, you dapat bakul makanan yang bukan kecil tau, besar. Ya, Tan Sri, mungkin kita nak beralih kepada ramalan Tan Sri untuk pilihan raya negeri Johor ni. Tan Sri rasa where are the battleground untuk Johor dengan di Chinese community? Adakah Tan Sri rasa kita boleh penetrate selatan Johor ataupun Tan Sri rasa dia lebih kepada northern central Johor yang kita boleh dapatnya? Setakat ini saya cover Northern Johor. Pada minggu yang akan datang, bila ada masa saya penetrate, cubalah Southern Johor. Dia lebih, pengundi lebih ramai orang muda. Yang sebenarnya kerja dekat Singapura. Malam-malam dia balik. Dia undi, dia tak faham sebenarnya. Dengan ikhlas saya cakap, dia asal pangkal balik. Ini yang jadi satu masalah yang besar. Bukan hanya dekat Johor, di mana-mana, merata tempat. Macam Sungai Buloh, banyak orang pengundi luar. Dan Tan Sri, ada tak Tan Sri rasa Tan Sri dah tahu apa pandangan mereka, golongan pengundi Cina muda ini yang duduk di Johor Bahru mungkin tetapi bekerja di Singapura. Dulu saya berani kata bahawa hampir 99% daripada mereka sokong DAP. Yes. Tapi setelah mereka melihat apa yang berlaku pada 3-4 tahun yang lepas ini, do you know where they are, Tan Sri, in terms of their Ada sebahagian views? tahu. Kerana ada seorang DAP dalam kempen mengatakan kalau mereka menjadi parti pemerintah, kemungkinan besar orang rakyat Singapura akan berhijrat ke Kuala Lumpur untuk bekerja. So ada orang pun muda cakap, mana ada? Kita masih masuk Singapura. Itu cakap bohong. Tak elok saya sebut nama lah. Dia bukan cakap di satu tempat. Merata tempat. Kerana kita begitu. Kalau jadi parti pemerintah dalam kerajaan, kita akan begitu berjaya menguruskan negara. Hampir Singapura orang datang ke Malaysia cari makan. Itu semua orang boleh ingat. Tan Sri dalam mungkin menutup yang perbincangan Johor ni. Jadi akhirnya Tan Sri, ramalan Tan Sri sendiri tentang pilihan raya negeri kalau benar akan berlaku hujung tahun ini seperti ramalan Tan Sri, adakah bacaannya kemenangan besar untuk Barisan Nasional? Saya tak berani cakap kemenangan besar. Pada pilihan raya yang lalu, daripada 56 kerusi, kita menang 40 lah. Makna two-third lah. Mudah-mudahan kita bukan hanya dapat kekalkan 40 kerusi, mungkin tambah lagi 3-4. Memang lagi besar lah. Kemungkinan besar. Dan asas kepada kepercayaan itu adalah apa yang Tan Sri sebut tadilah. Yes. Dari segi prestasi MB, prestasi pentadbiran kerajaan negeri itu sendiri. Dan saya rasa kita tak pernah sebut benda ni kat sini, tapi alang-alang dah sebut tentang PRN Johor. Saya pun ke arah kemenangan besar lah. Dan sebab saya rasa selain daripada analisa lain, dalam pilihan raya negeri ni, dia banyak berkenaan dengan delivery. Dia kurang sikit berkenaan dengan VC. Macam saya sebut tadi lah, ada wholesale. Dia kurang sikit dengan isu nasional. Isu nasional. Tapi bila masuk parlimen, boleh jadi di Johor sendiri, yang menang di DUN itu di parlimen tak semestinya menang. That's what happened last time. That's what happened 2022 lah. Tan Sri nampak trend itu boleh berlaku juga dan mungkin sebab itu nak disekalikan. Sangat penting ialah kerjasama antara komponen Parti Barisan Nasional. Pasal bila kita menghadapi pilihan raya umum di pusat, biasa kebanyakan kawasan adalah majoriti masyarakat Melayu.
Masalah timbul bila pertandingan untuk state. Kalau budak-budak UMNO tak bekerja sama tapi dia menang, dia sakit hati sikit. Bila sampai parlimen, dia cakap, alah, itu dia punya hal lah. Pengalaman saya dengar ikhlas cakap. Sebab itu perhubungan antara komponen Parti Barisan Nasional, UMNO, MCA dan MIC. Saya tutor MIC pun. Nah, seharusnya mesra. Baik. Dari segi kerja sebagai satu pasukan. So untuk parlimen, MCA baru yakin lepas menang kerana sokongan daripada jentera UMNO. I think a bit of dichotomy there antara, saya faham Tan Sri cakap soal kekangan yang dihadapi di peringkat retail tu, tapi saya rasa point Syaril pun saya terima juga. I think sama ada kita nak pergi serentak ke tidak, pada masa yang sama kita tak nak pula kalau kita buat serentak ia akan drag down negeri yang boleh menjadi momentum ke arah PRU yang saya akan ingat datang. lebih baik tak ada serentak. Ya. Dari segi strategi dia lah. Ya. Dari segi psikologi pun pandangan kepada luar. Bayangkan Johor menang dengan cemerlang. Impak kepada lain parti negatif. Ya. Dan pengundi pun berhati-hati nak pangkal parti pembangkang. Dia cakap dia sudah menang, bagilah dia. Ini human nature. Ya. Okey Tan Sri, kita akan break dan kita akan kembali dalam segmen terakhir. Kita beralih sedikit daripada politik. Kita nak mengambil kesempatan Tan Sri Chua berada di sini untuk kita bincang sedikit tentang sistem kesihatan awam di Malaysia. Selamat kembali ke episod KS bersama dengan Tan Sri Datuk Sri Dr. Chua Soilek, mantan Menteri Kesihatan Malaysia 2004 hingga 2008. Tan Sri berada di KKM jauh lebih lama daripada saya. Saya hanya 1 tahun lebih saja sewaktu COVID. Saya nak tanya sedikit kepada Tan Sri. Sekarang ini sistem kesihatan awam sudah pasti berada di dalam satu menghadapi tekanan yang sangat-sangat besar lah. Dan ini bukan wujud hari ini bukan wujud zaman saya, ini bukan wujud zaman sebelum itu. Ini adalah satu kesinambungan saya rasa bertahun-tahun di mana satu perancangan yang rapi tidak dibuat. Mungkin ia betul-betul menjadi sedikit masalah bila pada tahun 2016 terpaksa kita perkenalkan sistem doktor kontrak. Dan selepas itu membawa kepada keadaan hari ini di mana kita ada burnout, kita ada tak cukup specialist, kita ada houseman yang ada yang dapat jawatan tetap. Zaman saya Tan Sri, saya telah memastikan bahawa kita wujudkan 4,186 jawatan tetap. That's the first big penambahan jawatan tetap sejak kontrak diperkenalkan pada tahun 2016 dan diteruskan, saya difahamkan selepas zaman saya. But of course tak boleh nak address everyone lah. Jadi mungkin Tan Sri nak ceritakan sikit apa pandangan Tan Sri berkenaan dengan sistem kesihatan khususnya berkaitan dengan sumber manusia, doktor. Sebenarnya Kementerian Kesihatan merupakan institusi kerajaan yang paling ramai dikunjungi oleh rakyat sebagai pesakit. Saya ada data untuk 2023 di tangan saya. Untuk outpatient saja, 2023, 65 juta. Patient dalam ward, 2.7 juta. Rawatan harian, daycare, 2 juta. Jumlah 70 juta. Dan setiap pesakit biasa akan diiringi
oleh saudara mara, ada keluarga. So secara kasar, setiap tahun institusi daripada hospital distrik, negeri dan pusat kesihatan, dia dikunjungi oleh hampir 100 juta rakyat kita. Dan dia merupakan service orientated. Suka tak suka. Dan pesakit akan menilai because dia ini berkaitan dengan nyawa. Semua orang yang sakit sampai hospital dia ingat dia akan mati. That is human. Ada panic sikit. Biasa. You kalau tak percaya you tanya, apa you khawatir? Dia tak ada khawatir cuti, dia khawatir mati. Atau duduk lama sangat di hospital. So dalam konteks ini, Menteri Kesihatan, sorry lah, saya tak ada niat nak memburuk-burukkan dia. Dia tak boleh sekadar duduk di office. Rasmikan simposium, rasmikan brainstorming, cutting ribbon. Itu tak dapat memenuhi permintaan daripada warga KKM. Dia kena suka tak suka, dia kena sering turun ke padang. Secara dekat memahami isu dan masalah dalam penyampaian perkhidmatan kesihatan. Penting. Kalau ikut laporan, semua okey. Saya ingat KJ pun ada masalah berkaitan dengan ini. Biasa you terima laporan, operating theater mungkin sudah rosak 1 bulan atau 2 bulan. You kena turun ke padang. So, Menteri Kesihatan tanggungjawab dia amat berat. Saya boleh bagi berbagai contoh. Dan pada hari ini, suka tak suka, jenis penyakit sudah berubah. Besar berubah. Dulu kita cakap penyakit jangkit. Berjangkit. Sekarang penyakit yang tidak berjangkit. Dan merupakan kronik. Dan disifatkan sebagai penyakit gaya hidup. Lifestyle. Dan kita halusi bilangan pengidap penyakit ini. Gemuk, diabetes, kolesterol, cardiovascular disease, heart disease, dia betul-betul bukan meningkat, dia melombang kepada satu tahap yang boleh membimbangkan. Hampir ada pakar yang mengatakan dia ini macam epidemik. Tetapi kalau kita perhatikan sebagai pemerhati, hospital masih work as usual. Tak boleh. Kerana lawatan untuk seperti saya sebut tadi, kegemukan, darah tinggi, diabetes, kolesterol dan sebagainya. Bukan sekadar kasih ubat. Dia lebih rumit daripada itu. Dan masalah ialah banyak pengidap penyakit ini, dia tak faham. Kekurangan pengetahuan atau langsung tiada perfahaman berkaitan dengan penyakit ini. Bagaimana nak mengurus. So kita sampai masa penyakit ini, dia kena latih jururawat. Seperti yang dilakukan banyak negara sekarang. 6 bulan atau 1 tahun, tengok dia punya kos lah. Didik dan latih. Kerana penyakit bersifat ini, bersifat gaya hidup, dia memerlukan pemantauan yang berterusan. Banyak nasihat dari segi pemakanan, dari segi rehat, dari segi senaman yang sesuai dengan umur. Bukan sekadar, saya bagi you glucophage, lagi 3 bulan datang. Biasa yang berlaku sekarang. Dan saya dipahamkan sebahagian dia outsource kepada private.
itu kepada saya satu pembaziran. Jururawat yang terlatih khas untuk menjaga ini dengan bantuan AI yang dilakukan banyak negara. Tak payah rujuk kepada pegawai perubatan. Ini boleh dilakukan. Tak payah bajet ekstra. Training saja. Tan Sri, saya nak mencelah sikit di sini. Saya faham apa yang Tan Sri sebut dan dari segi asasnya semua tu betul. Sebagai seorang yang pernah juga berkhidmat di KKM walaupun saya bukan seorang pegawai perubatan ataupun doktor macam Tan Sri. Masalah yang dihadapi oleh semua menteri kesihatan Tan Sri dalam sistem kesihatan awam sudah pasti adalah resources, terutamanya sumber kewangan. Saya rasa zaman Tan Sri pun sama, zaman saya pun sama, kita akan bergusti ataupun wrestle dengan Kementerian Kewangan setiap tahun bila buat persiapan belanjawan untuk tahun yang akan datang. Sebab itulah kita terpaksa contohnya guna klinik-klinik swasta. Macam Tan Sri kata tadi, sebab tak boleh menampung begitu ramai pesakit-pesakit penyakit kronik yang datang ke klinik kesihatan KKM, kita perkenalkan PKB40 sebagai contoh untuk kita bagi sedikit fee kepada GP swasta yang berada di pekan kecil ataupun di kawasan-kawasan pinggiran bandar supaya mereka dapat merawat dan juga monitor pesakit-pesakit yang ada high cholesterol, yang ada hypertension dan sebagainya. In an ideal world, of course, Tan Sri, saya nak latih jururawat saya yang ada di klinik kesihatan. Dia kena dididik. Ya, saya nak pastikan dilatih khas our primary healthcare di klinik kesihatan is tip top lah. Sebab sebagai menteri kesihatan dan mantan-mantan menteri kesihatan, kita tidak mahu mereka sampai ke hospital. We want to prevent them from coming to hospital. We want to make sure that they are healthy in situ through enhanced primary healthcare. Tetapi Tan Sri tak rasa bahawa the present minister dia cuba yang terbaik dengan kekangan sumber kewangan yang ada? No. Kalau kita nak latih dan didik jururawat, you tak memerlukan banyak kewangan. Apa you outsource, penjimatan daripada itu cukup menampung pembelanjaan. Cukup. Untuk jangka masa panjang. Dan saya sebutlah, di sebuah negara jiran yang kaya, maha kaya, dia pun guna jururawat, dia pun optimalkan penggunaan AI. Khasnya dalam nasihat. Kalau orang tanya, dia masukkan AI dan dapat dia punya jawapan. Dan nurse itu kena monitor lah. Dan kalau dia tak faham, dia terus masuk ke bilik tanya doktor yang berkaitan. So tak payah beban pegawai perubatan dengan kerja-kerja yang memerlukan pemantauan berterusan dan nasihat. Bukan bagi ubat saja. Dia bunyinya Tan Sri, kritikan Tan Sri adalah satu menteri sekarang tak cukup cergas lah. Bahasa mudah, tak cukup cergas untuk turun ke bawah. Dan mungkin yang lebih serius adalah imajinasi itu tidak cukup meluas untuk buat perkara yang baru, pendekatan baru. Sebab apa yang Tan Sri sebut ni berkali-kali bukan soal kewangan, tetapi soal bagaimana mengurus, optimumkan human optimize resources. your human resources and your actual financial resources yang terhad. Saya rasa itu kritikan yang ada adil dan ada asas, tapi berbalik pada apa yang KJ pointkan tadi lah, sebut tadi, ada masalah structural dalam KKM, terutama dalam satu dekad kebelakangan ini. Yang mana bahasa mudahnya bagaimana mengekang daripada mereka keluar daripada sistem KKM untuk masuk ke alam kerja yang lebih lumayan di peringkat swasta. If I can just ask Tan Sri, begitu besar masalah ni, saya nak tanya dua soalan. Satu ialah bagaimana, kenapa dulu, bukan hanya Tan Sri lah, tapi zaman-zaman dahulu, yang dah boleh nampak dah trend ini berlaku, specialist misalnya keluar, kenapa tidak ada satu pendekatan besar untuk cuba selesaikan masalah pada ketika itu? Dan bukan tunggu pada saat sekarang
di mana saya dipahamkan misalnya kalau anda adalah pakar bedah, hari ni anda kerja di KKM gaji sekian-sekian, esok anda masuk ke hospital swasta boleh 5 atau 10 kali lebih besar gajinya. How do we allow it to get so bad? Oh, dari segi jangan cerita keadaan bekerja lah. Dari segi pendapatan, pembezaan dia terlalu besar sangat. Terlalu besar. Tak ada sebuah kerajaan, termasuk kaya punya kerajaan, dapat close the gap dari segi pendapatan. You see, saya bagi contoh, tak elok saya sebut nama. Dia berkhidmat sebagai ketua di Johor Bahru untuk bidang perubatan. Dan dia juga bekerja sebagai pensyarah di Johor Bahru, ada Monash University. 1 bulan dia dapat 15 hingga 16 ribu. Bila dia berhijrat kepada private sector, gaji minimum yang dijanjikan kepada dia ialah 70 ribu untuk 6 bulan. Lepas itu, yang lebih baru kongsi lah. Dia lepas 4 bulan, dia sudah lebih daripada 100 ribu. So, bagaimana you nak gap this difference? Yang kedua ialah soal kontrak doktor. Dia ini sebenarnya seperti KJ tahulah. Dia ini sebagai langkah jangka pendek. Kerana kekurangan dikatakan jawatan tetap. So itu sementara. Pada hikmat saya ini satu yang tidak adil langsung kepada medical officer. You bayangkan, kalau saya jadi medical officer, saya kena melalui universiti pengajian 5 hingga 6 tahun. Lepas itu saya jadi doktor pelatih 2 tahun. Setahun lagi SNMO. Barulah saya boleh berdaftar sepenuhnya dengan MMC. So, 8 hingga 9 tahun. Akhirnya, apa yang saya terima? Jawatan sementara. Semua orang cabut. Semua orang tak ada semangat nak kerja pun. Saya cakap terus terang. Ya. So, isu ini kena selesai. Kalau tak ada selesai, doktor overwork sampai 80 jam. Ya. Orang yang letak jawatan berhijrat ke negeri yang lain akan berlarutan. Dan saya nak cerita lagi satu lah. Sebenarnya, doktor swasta pengamal perubatan, private GP, dia mainkan peranan yang terlalu penting di negara kita. Dia merupakan barisan hadapan. Dan biasa dia terletak di lokasi yang boleh dikatakan senang nak akses. Dan charge pun berpatutan. 100-150 kebanyakan. So, KKM kenalah kurangkan birokrasi. Bantu mereka boleh mula perniagaan. Kerana saya ada banyak kawan yang bagi tahu kepada saya. Sewa klinik kosong. Tunggu kelulusan 9 bulan hingga 1 tahun. Bayangkan kalau kedai itu kosong, tetapi bayar sewa 5 hingga 8 ribu. Dan tak ada jana 1 sen pun tak ada. Tunggu kelulusan saja. Dan dia main peranan yang penting. Kurangkan hospital dibanjiri oleh pesakit. Dan dia ada 11 ribu bilangan dia. So, apa yang boleh dilakukan? Ialah buat inspection dulu. Submit plan. Lepas itu, bagilah kelulusan sementara. Provisional. Dengan syarat yang seharusnya dipenuhi dalam 3 bulan, 6 bulan. So at least the young doctor bolehlah survive.
Kalau you bayangkan 8,000 10 bulan sudah 80,000 dah. Pendapatan kosong. Kerja tak ada. Tan Sri bercakap tentang GP dan KJ, kalau saya boleh nak sambung sikit soal specialist ni, sebab saya tertarik apa yang Tan Sri sebut tadi tentang tak adil bagi warga KKM, dan saya rasa kedua-dua bekas Menteri Kesihatan sangat empathetik lah tentang isu doktor kontrak ini kan. Tapi nak tambah lagi Tan Sri dan KJ. Saya baca tempoh hari ada seolah-olah satu kebanggaan kita menjadi hub pelancongan perubatan, medical tourism. Dari segi headline okey lah, nampak cantik. Dan mungkin dulu saya pun nampak Malaysia boleh jadi medical tourism hub ni bagus. But actually bila saya check balik, saya semak, apa yang berlaku ialah ia membesarkan lagi jurang antara kesihatan awam dan kesihatan swasta. Yes. Dan saya lihat juga pakar-pakar yang dari luar, Malaysian mungkin, orang Malaysia yang dulu kerja di Singapura ataupun di UK, datang balik ke Malaysia dan Talent Corp mungkin bagi insentif tertentu dan dia terus masuk ke hospital swasta. Dia bayar gaji yang cukup besar and well done to them, fine. Tapi apakah perasaan warga KKM, pakar dalam KKM yang atas pilihan dia sendiri, dia memilih untuk menjadi doktor dan pakar dalam sistem kesihatan awam. Dia nak jaga orang Malaysia yang kebanyakan, yang majoriti. Dan dia lihat kawan-kawan dia balik overseas, terus masuk private hospital, dan kebanyakan patient ataupun sebahagian patient non-Malaysian pun. Bukanlah saya kata kita tak boleh serve non-Malaysian, tapi maksud saya adalah dah lah isu kontrak ni. Tapi saya lebih simpati kepada pakar-pakar yang duduk dalam sistem kesihatan KKM dan dia pilih untuk tak keluar, dan dia lihat layanan yang sangat istimewa seolah-olah diberikan kepada orang yang fast track kepada private medical service. I don't know if that's a fair analysis. Dari segi psikologi dia adalah. Kalau saya duduk dalam tempat mereka pun jam juga. Sebab dia melihat apa yang dibuat di hospital swasta. Hospital swasta pun ada banyak excess capacity. So there was a shift by pemilik hospital swasta kepada pasaran antarabangsa lah. Sebab dia rasa bahawa daripada ada excess capacity, dia patut guna capacity tersebut untuk menjana keuntungan. And it's a business anyway, private healthcare. So itu adalah keputusan komersial. Tapi kalau kita tak berjaga-jaga KJ, satu hari kita punya orang yang akan keluar pergi Which is why balik kepada perkara asas tadi yang disebut oleh Tan Sri. Ini benda yang tak boleh selesai dalam tempoh hari ni lah. Tetapi saya pun tak nak kata dia akan ambil masa yang terlalu lama. Saya rasa if you have political will, you can solve this within Contract doctor. Within 3 to 5 years. Yes. Yeah? Dan saya rasa mesti ada persetujuan daripada Perdana Menteri dan Perbendaharaan. Pertamanya berkaitan dengan pakar. Saya rasa saya setuju dengan Tan Sri. Kita tak boleh merapatkan habis jurang antara swasta dengan kerajaan. There's no way you can do that. There's no system where private and public exists in which you can do that, unless everything is public lah, macam NHS. Ada sikit private private healthcare dekat UK, tapi kebanyakannya NHS. And even that is breaking at the seams today, kan? But I think majority of specialists yang masih lagi dalam sistem kesihatan awam, they don't expect that pun. They're not expecting to be paid like they are in private hospitals. Otherwise, they would have left. They're doing it for a higher purpose. Sebab dia rasa kepakaran mereka harus digunakan untuk kesihatan awam. Ataupun tak cukup pakar dalam kesihatan awam. That's why they are there. And that's why they are amongst the people that I respect the most. So, of course, we cannot get there. Tapi kita kena buat sesuatu. Bukanlah untuk dapat parity dengan pakar swasta, tetapi at least treat them differently than other, minta maaf lah, penjawat awam of their grade. They're not the same. Some penjawat awam are different. This is about life and death.
So to me, not just the gaji, not just the jawatan, but everything else. Keadaan kerja. Keadaan kerja, support Dan staff and sekitarnya. things like that counts. Dan itu ada benda yang akan menelan pembelanjaan yang tinggi, ada benda yang tak menelankan pembelanjaan yang tinggi. So I think tidak ada tak adil lah saya kata tidak ada usaha, ada usaha tetapi tak serius, sangat mencukupi untuk memastikan bahawa I feel as a specialist it's worth my time dan juga my sacrifice to stay in the public healthcare system. Kalau saya boleh tanya kedua-dua Tan Sri dan KJ, Okay. when you were health ministers, adakah masalah dia adalah JPA itu tak boleh terima? Masalah? Masalah ni adakah JPA? This is why ramai daripada kita minta Ini supaya ada boleh dikatakan, perkhidmatan kesihatan sendiri. Chicken and egg lah. Dia ingat KKM permintaan banyak sangat. Dia komplain PKM minta banyak sangat. Dan dia ada terhad kerana kewangan dan jawatan tetap. Sebenarnya kalau you berbual dengan kebanyakan doktor yang dikatakan senior di negara ini, mereka semua setuju. Sampai masa kita nak menubuhkan Suruhanjaya Kesihatan, Health Commission. Ini penting. Kerana kita boleh kaji secara menyeluruh penyampaian perkhidmatan kesihatan. Yang pertama, pengalihan kita. Seperti saya sebut, daripada penyakit berjangkit tidak berjangkit. Hospital kita terlalu berat kepada rawatan acute illness. Sakit baru pergi hospital. Tak ada soal pencegahan. Hari ini 70% kematian di negara kita adalah sakit yang bersifat gaya hidup. 70%. Ya. Dan kita masih tiap-tiap hari cerita malaria, tuberculosis. Dan itu yang berlaku epidemik yang dikatakan silent epidemic. So, sudahlah sampai masa kita mengalih perkhidmatan kita daripada berjangkit kepada tak berjangkit dan pencegahan jadi trust dan bukan lawatan dan bagi ubat. Satu saja komen, Suruhanjaya Perkhidmatan Kesihatan ni idea yang bagus, idea yang waktu saya berada di KKM pun dicadangkan, zaman Tan Sri pun saya rasa dicadangkan, Syaril pun tahu tentang benda ni sebab Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan ada. Tetapi caveat dia ataupun syarat dia adalah untuk kalau kita tubuh pun Suruhanjaya Perkhidmatan Kesihatan, penjawatan itu, tetapi kalau Kementerian Kewangan tak layan pun sama juga. So yes, saya setuju dari segi kepakaran untuk menentukan the true fit and it is fit for purpose. You need a separate Suruhanjaya. No way SPA and JPA understand apa yang Kementerian Kesihatan need. Tetapi akhirnya kalau Kementerian Kewangan tak bagi 5% KDNK kepada Kementerian Kesihatan, back to the same masalah. Ini soal planning for sumber manusia, anjuran. Apa kita memerlukan houseman, MO, pakar. Pada hari ini kita tak ada gambaran yang jelas. Ada Tan Sri. Ada. I mean, tapi tak ada full picture. To be fair, saya minta full picture tersebut dan mereka tunjuk full picture kepada saya. Tetapi to get to the full picture comes back to that problem. Saya ingat KJ maybe about 2 years ago, KJ ada pernah senaraikan 3 kot your main ataupun isu besar struktural yang KJ rasa perlu diselesaikan. Satu dari segi pencen, kedua kesihatan kot. Tak silap saya, I forgot what your third one was. Jadi dalam soal kesihatan ini dan kos kesihatan dan bagaimana kita mengurus kesihatan awam, saya boleh nampak lah kalau kita tak buat benda yang drastik, misalnya Suruhanjaya yang disokong oleh Pejabat Perdana Menteri dengan pembendaraan, 20 tahun lagi akan ada satu podcast lain yang akan tanya kenapa pada tahun 2026 pemimpin pada ketika itu tak berani buat keputusan besar. Yes. Tapi to be fair, sekarang ni Treasury, BNM, KKM dah umum yang akan ada this co-payment, the co-payment is part insurance. of the solution. Tapi kita tak tahu lagi
apa kesan dia kepada keperluan sistem kesihatan awam. Sistem kesihatan awam itu and just the gap in terms of what is required dan apa yang boleh diberikan oleh pembendaraan tu nampak sangat-sangat besar dah, dan hanya akan meluas dengan masa. Jadi it feels like a ticking time bomb that you can see is coming. Okay Tan Sri, saya rasa Nearly 2 hours. 2 hours satu perbincangan yang sangat-sangat rancak. Can I just ask Tan Sri apa yang perancangan, mungkin my last question, di usia dan juga pengalaman mendalam Tan Sri ni, Dalam hal apa? dalam hal politik dan pentadbiran, saya tengok dalam 2 jam ini pun tenaga Tan Sri, kecergasan itu sangat tinggi lagi. It doesn't look like you're slowing down. Memalukan orang muda Tan Sri. What do you hope dalam apa yang ada dalam kehidupan Tan Sri lagi ni? What do you want to achieve yang you belum achieve? Ini untuk jangka masa panjang. Terus terang saya cakaplah dengan niat. Saya asal daripada kampung Gunung Suga. Sekeliling saya tak ada suatu keluarga orang Cina atau India. Semua orang Melayu kaki tangan kerajaan. Batu Pahat, Gunung Suga you pergi. Hingga hari ini sama pun. Sampai masa kerajaan nak mengkaji bukan secara terbuka, mendalam, bagaimana nak special right, bagaimana dia ditweak supaya orang yang tidak seharusnya menikmati kena bersaing. Nampak tak? Ini sensitif. Ya, macam mana Tan Sri? Sekarang semua Bumi Putra dapat menikmati keistimewaan. Ini isu yang sensitif. Tapi sampai masa you have to tweak it. Dia bukan jadi satu entitlement. Saya lahir, saya dapat semua. Saya tak payah bertungkul lumus, saya tak payah berusaha kerana keturunan saya dapat. In the long term, to be competitive, you have to tweak it. Bukan dihapus. You have to do some changes. Bagaimana? Ada banyak orang yang pandai-pandai. Saya rasa kedua-dua kerjaan saya setuju kecuali part yang bertungkus lumus tu lah. Saya rasa ramai orang Melayu yang banyak bertungkus lumus masih ada. Kita, But I think it's fair what you're saying. We agree with the spirit. The spirit of it. We've always said the same. Yang dah berjaya tu jangan bersandarkan kepada bantuan lagi lah. Yes. Cuma saya nak, mungkin bagi saya nak mengakhiri, saya tak akan guna saya sebagai contoh sebab saya dibesarkan dengan pelbagai privilege yang luar biasa lah. Tapi in the case of Syahril, you know, he came from a working class family, Malay family, and he made it on his own. Dan sekarang ni dia tak minta lagi apa-apa bantuan. Ada minta apa-apa bantuan? Kawan-kawannya lah. Kawan-kawan macam KJ nak tolong boleh saya ambil. Government tak ada je lah. And you believe that now for your daughter, dia berdikar lagi. You have to. Inilah contoh yang Tan Sri maksudkan tadi. Yalah. Tapi ini terlalu sensitif. Saya di sini, saya bincang. Saya ingat soalan last ni nak lembut je. Ini lebih baik jadi tertutup lah. Tak. No, I think it's part of the national dialogue. Okay, itulah dia bersama dengan kita Tan Sri, Datuk Seri Dr. Chua Solek, mantan Presiden MCA dan juga Menteri Kesihatan Malaysia. Terima kasih Tan Sri. Baik. Dan selamat maju jaya dalam apa saja usaha Tan Sri selepas ini. Terutamanya saya harap Johor all the best for PRN Johor Tan Sri. Terima kasih lah. Thank you.